Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Okay, yang berikutnya adalah multiplexer application. Kat mana kita nak guna multiplexer ni? So selalunya multiplexer application ni dekat Z awak tu, okay, dia ada nilai, have value. Okay, apa maksud have value tu? Okay, kita tengok kat table ni. Okay, sebelum-sebelum ni dekat act to 1, kalau dekat Z tu je tu lah input 0, input 1, input 2, input 3 kan. Alright, and then this is a act to 1 multiplexer. Kalau 4 to 1, Z equal to input 0. Dia beritahu input apa. Okay, yang dipilih sebagai output. Kalau 2 to 1, bila S kosong, Z je equal to input 0. And then bila S equal to 1, Z equal to input 1. So dalam sebelum ni kita just beritahu input apa yang dipilih sebagai output. Okay, kalau untuk untuk application dekat output awak tu, okay, dia ada value. Okay, dia ada value. Okay, apa maksudnya? Okay, contohlah dekat table ni. Okay, CBA 000. Okay, this is supposed to be input 0 lah kan. Okay, tapi nilai dekat input 0 tu adalah 0. Okay, tu maksudnya output awak ada nilai. Okay, so pada input CBA is your data select. Okay, sorry, lupa pula. Data select. Okay, pada data select 000. Okay, sepatutnya input 0, tapi input 0 tu nilai dia adalah 0. Okay, this is for other topic multiplexer application. Okay, so kita pergi pada dia punya example. Okay, 74HC151 multiplexer. This is a 8 to 1 marks. Okay, 8 to 1 marks yang kita belajar tadi. Okay, tapi dia terus pakai IC ni. Okay, alright. So, 8 to 1 marks dia ada with active low enable input. Okay, so nak tahu betul ke tak active low, tengok dia ada E, and then E ni ada bubble. So kalau ada bubble, ada active low lah. Okay, and then E awak tu dia dah set pada ground. Okay, kalau set pada ground tu maksudnya dia set pada 0. So kalau enable input active low, okay, bila set to 0, EN equals to 0, so awak punya marks ni ataupun awak punya device dia akan on. Okay, sebab dia active low. So dia dah set siap-siap enable input 0, maksudnya device awak on lah. Okay, sepatutnya ada lagi satu kan kat sini, EN, tapi dia dalam diagram ni dia dah set 0. So kita tahulah awak punya apa tu multiplexer tu dah on. Okay, alright. And then seterusnya ABC. ABC is your, ataupun CBE is your data select. Okay, so dia dah susun lah. Kalau dalam case ni C tu dekat S2, maksudnya C adalah MSP. Okay, so sila hati-hati lah, bukan E MSP, C MSP, sebab C equals to S2. And then E adalah S0 kan, dia LSB. So that's why dekat awak punya TT ni dia susun CBA. Sebab apa CBA? Sebab dekat diagram ni C tu pergi pada S2. So yang paling besar, bit paling besar akan jadi MSB. Okay, dalam case ni bit paling besar dia dua lah. And then bit, okay, bit paling besar S2. And then S0 bit paling kecil lah. So bit paling kecil akan jadi LSB. That's why dia susun CBA. Okay, alright. Selalu ABC, tapi dia, dalam ni dia dah set C tu sebagai MSB. So kena follow lah. Apa yang diberi kita kena follow. Okay, alright. So we have data select, and then kita ada input kita. So 8 to 1 tu maksudnya input je daripada input 0 until input 7. Okay, this is your input lah. Okay, so selalunya dalam soalan ni dia bagi diagram. First dia bagi diagram, lepas tu awak kena come up dengan TT. Okay, truth table. And then lastly dia akan minta
Boolean expression ni contoh soalan lah. Okey, dia bagi diagram, lepas tu kena come out dengan titik, daripada titik kena come out dengan boolean, kena come out dengan boolean expression. Okey, alright. So step pertama awak kena develop truth table. Okey, develop truth table this one. Okey, sebab dia 8 to 1. Okey, remember 8 to 1 marks. Dia kena ada 3 lah, 3 data slide. Okey, S2, S1, S0. So step pertama awak kena buat 3 bit data select punya truth table. Okey, this one dia dah tunjuk lah. Okey. So SC tu jadi S2, B jadi S1, A jadi S0. So maksudnya 3 bit data select. Okey, so 0 sampai 7 lah. So maksudnya awak kena buat 0 1. Okey, 2 3 4 5 6 dan 7. Set lah 0 until 111. Okey, and then saya ada letaklah enable input. Sebab apa IC ni ada enable input. So untuk enable input terus letak semua kosong. Sebab dia dah set pada ground. Okey. And then macam mana nak dapatkan output kat Z? Okey, kita tahu kalau 000 will be 0. So awak just tengok dekat input 0. Okey, input 0 dekat diagram ni dia pergi mana. Okey, input 0 je pergi pada ground. Okey, that's why Z equal to 0. And then seterusnya 001 input 1. Okey. So kat sini saya letaklah input 1, input 2. Okey. Supaya awak tak confuse lah. Input 0, input 1, input 2. 3, 4, 5, 6, 7. Okey, input 3, input 4, 5, 6, 7. Okey, sorry. Tulisan buruk sikit. Alright. Okey, seterusnya input 1. Input 1 kita tengok. Dia pergi VCC. VCC selalunya 1. Okey, so that's why dekat input 1, Z equals 1. And then 0, 1, 2 is 2. Tengok input 2 pun dia pergi pada 1. And then input 3, input 4, 5 dan 6. 6 semua pergi ground. So dia kosong lah. So input 3, 4, 5 dan 6 semua pergi ground, 0. And then last kali input 7 dia pergi VCC, 1. Okay. So maksudnya untuk multiplexer punya application, kita kena dapatkan apa nilai dekat output tu. Okay. So kalau 0, 0, 0 adalah input 0. And then awak tengok input 0 dia pergi mana. Dalam kes ni pergi kosong. Okay. And then seterusnya dia akan minta lah boolean expression. Okay. Boolean expression kita akan go for SOP. So go for SOP. Okay. Awak just tengok lah yang input equals to 1 saja. So dalam kes ni input equals to 1 is, sorry, output equals to 1 is input 1. Okay. Apa lagi? Input 2 and then input 7. So kita punya boolean, so input 1 is 001, input 2 010, input 7 is 111. Okay, so untuk Z dia output equals to sebab dia CBA kan, CBA CMSB. So kita ni lah. So untuk satu jadi C bar B bar A tambah. Okay, input 2 is C bar B A bar campur C B A. Okay, alright. So ni adalah boolean expression. Okay, dekat jawapan ni dia susun A B C. Pun sama je lah awak nak susun A B C ataupun C B A pun sama. Tapi janganlah B A C ataupun B A C ikut sikun. Sama ada A B C ataupun C B A. Yang penting C sebagai MSP. Okay, ni salah satu contoh soalan application of multiplex. Okey, example yang berikut ni, dia bagi block diagram. Lepas tu dia suruh come up dengan truth table. Okey. So soalannya determine the truth table for the following multiplexer. So first step kena identify ni multiplexer jenis apa. So kalau ada 4 input, 2 data select, this is a 4-to-1 multiplexer. Okey. So daripada block diagram ni dia suruh tentukan dia punya truth table.
Okey, kita tengok balik photo 1 punya multiplexer. Okey. So dia nak truth table yang macam ni. Okey, maksudnya ada data lah S1 S0 and then kita ada output Z. And then dekat output Z ni ada input 0, input 1, input 2, input 3 kan. Except that dekat input 0, 1, 2, 3 ni kita nakkan dia punya nilai ataupun value. Okey, macam mana nak tengok nilai ataupun value? Okey, dekat block diagram ni dia dah mention lah. Okey, kalau input 0, E and then dia masuk inverter, this one become A bar. Input 1 is a B, input 2, 1, input 3 will be 0. Okey, this one is your data select. Okey, short form je. That is your output. Okey. So from solution from the figure, as I mentioned, input 0 equals to A bar, input 1 B, input 2 equals to 1, input 3 equals to 0. So seterusnya kita kena come out lah dengan truth table. Okay, remember kalau 2 data select, 2 kuasa 2 equals to 2 bit data select, 4, okay, 0 sampai 4. So kita ada S1, S0, this is your Z output. Okay. So ada 4 kotak lah, 0, 1, 2 dan 3. Okay, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Okay, so dekat output Z, 0, 0, input 0, kita just terus tulis. Equals to A bar. Okay, input 1 equals to B, input 2 equals to 1, input 3 equals to 0. So ni adalah jawapan dia. Okay, macam mana dapatkan tu table ni, kena tengok. Kena digest dia punya log diagram.